Apa khabar? Saya Cikgu Marhaida. Selamat datang ke sesi perkongsian pendaftaran prasekolah secara dalam talian. Tuan-puan yang mempunyai anak yang berumur 4 hingga 6 tahun boleh membuat pendaftaran melalui portal Kementerian Pendidikan Malaysia. Keutamaan diberikan kepada anak yang berumur 6 tahun. Type di sini iprasekolah.moe.gov.my, tekan enter. Scroll ke bawah, klik daftar pengguna. Masukkan nama penuh. Masukkan nombor MyCard. Masukkan nombor telefon. Untuk kata laluan, mesti mengikut syarat berikut. 8 hingga 12 aksara dan satu daripadanya mestilah huruf besar. Okey, masukkan kata laluan. Sahkan kata laluan. Masukkan sekali lagi kata laluan yang sama. Masukkan email yang masih aktif. Sila pilih soalan keselamatan. Saya pilih apakah warna kegemaran anda dan masukkan jawapan kepada soalan tadi. Setelah selesai, tekan simpan. Pendaftaran telah selesai. Ibu bapa digalakkan cetak maklumat ini sebagai rujukan jika terlupa kata laluan. Klik di sini untuk log masuk ke sistem e-permohonan prasekolah. Untuk log masuk, masukkan nombor MyCard. Masukkan kata laluan yang telah didaftarkan. Klik log masuk. Klik pada borang permohonan prasekolah. Masukkan nombor MyKid anak. Klik seterusnya. Maklumat murid akan terpapar. Ibu bapa boleh scroll ke bawah. Untuk maklumat OKU, klik dan pilih maklumat yang berkaitan. Okey, langkah 2, alamat semasa pemohon. Jika alamat yang dipapar tidak sama dengan alamat semasa, ibu bapa boleh mengisi semula alamat yang terkini. Seterusnya, langkah 3. Langkah 3, maklumat ibu bapa penjaga. Jika ibu telah meninggal dunia, tandakan pada kotak ini. Jika tidak, masukkan nombor MyCard ibu.
Klik di sini. Maklumat ibu akan terpapar. Masukkan nombor telefon ibu, pekerjaan ibu dan pendapatan kasar ibu. Sekarang maklumat bapa. Jika bapa telah meninggal dunia, klik pada kotak ini. Jika tidak, masukkan nombor MyCard bapa di sini. Klik di sini. Semua maklumat bapa akan terpapar. Kemudian masukkan nombor telefon bapa, pekerjaan bapa dan pendapatan kasar bapa. Sekiranya anak tinggal bersama datuk, nenek atau saudara mara yang lain, klik pada kotak ini. Dan terus ke langkah 4. Langkah 4, maklumat tanggungan. Jika ibu bapa mempunyai anak yang lain, klik pada tambah maklumat. Isi maklumat tanggungan. Klik simpan. Katakanlah anak tuan puan hanya seorang. Klik pada ikon pensel. Di sini, pilih hubungan anak untuk sekolah, institusi, tahun tingkatan, tidak berkenaan, kemudian kemas kini. Langkah 5, sekolah dipohon. Pilih negeri yang dipohon. Saya pilih Terengganu, PPD, nama sekolah yang dipohon dan anggaran jarak rumah ke sekolah. Setelah selesai, terus ke langkah 6. Okey, kita ke bahagian semakan dan pengesahan. Pastikan semua maklumat yang dimasukkan adalah tepat. Andai kata terdapat maklumat yang ingin diubah, tuan puan masih boleh kemas kini dan membuat semakan di laman utama. Untuk pengesahan, klik pada kotak ini, scroll ke bawah dan hantar permohonan. Permohonan telah berjaya dihantar. Saya ingatkan sekali lagi, sekiranya terdapat sebarang perubahan, tuan puan masih boleh membuat semakan atau kemas kini permohonan pada menu semakan. Sila cetak permohonan untuk dibawa bersama ke sekolah yang dipohon. Sebarang pertanyaan, tuan puan boleh merujuk kepada pentadbir sekolah berkenaan. Jangan lupa like dan subscribe MySkyTV channel. Wadah interaktif anda.